Terus lagi. Bagaimana cakap? Saya Mimpun Nesri. Saya Mimpun Nesri. Saya daripada syarikat. Saya daripada syarikat apa Merimbun Nesri. Okey, di mana tu? Ah, di Air Hitam. Air Hitam. Ha. Okay. Di kedai saya ni terdapat banyaklah jenis pokok-pokok, pasu, baja, tanah, semualah. Okey, semualah. Ha, semua. Jadi siapa-siapa yang nak dapatkan produk ini, ha, kena pergi sana lah. Ataupun telefon siapa tu? Ah, telefon saya sendiri tak apa. Nama Cik apa? Ruzita binti Ahmad. Ruzita binti Ahmad. Ya. Nombor telefon? Nombor telefon 012 55212 78. Okey. Okey, terima kasih.